cara menggunakan apps untuk mengambil dan menghantar penumpang. Sebelum tu, anda kena pastikan yang anda telah online terlebih dahulu, barulah job akan masuk. So kalau anda tak online, job tak akan masuk. So bila anda online, bila job masuk, paparan akan keluar seperti ini. Anda ada masa 15 saat untuk anda accept job ini. So dalam masa 15 saat tu, anda boleh tengok sedikit info tentang job ini. Anda boleh tahu tambang berapa untuk job ini, berapa jauh jarak ke tempat customer, job ini jenis apa, jenis cash ataupun grab pay, di mana tempat kita nak pick up customer dan di mana kita nak hantar customer. So, jadi anda ada masa 15 saat untuk anda accept job ini. Selepas anda menekan butang accept job, dia akan keluar paparan seperti ini. Okay, jadi perkara pertama sekali apa anda perlu buat adalah anda perlu call customer terlebih dahulu. Jadi anda perlu tekan icon call di bahagian bawah sebelah kiri. Okay, lepas anda tekan icon call, dia akan keluar nombor customer dan anda boleh call customer. Apabila anda call customer, anda perlu cakap dua perkara sahaja. Yang pertama, anda perlu beritahu anggaran masa untuk anda sampai ke tempat customer berapa lama. Yang kedua, anda perlu confirmkan semula tempat kat mana kita nak ambil customer. Selepas anda call customer, barulah anda boleh bertolak untuk pergi ambil customer. Jika anda tak tahu jalan, anda boleh tekan butang anak panah di bahagian atas sebelah kanan untuk tujuan navigasi. Anda boleh pilih sama ada mahu menggunakan Google Maps ataupun Waze, ikut kepada yang mana yang anda lebih selesa. Hey, sir. I'm your great driver. Yeah. Okay, I'll be there with it, but is it okay for you? So where should I pick up, sir? Alright, man, turn. Okay, see you. Selepas anda telah sampai di tempat yang diberitahu customer, anda perlu tekan butang I'm here. Selepas itu, anda perlu call ataupun chat customer untuk memberitahu yang anda telah sampai. Apabila customer sudah masuk di dalam kereta, anda perlu tekan butang pick up. Jika anda gagal untuk hubungi customer, anda perlu tunggu selama 10 minit dan cuba untuk hubungi customer sekali lagi. Jika tetap gagal, anda boleh cancel job ini dengan menekan butang cancel dan pilih di bahagian customer no show. Selepas anda cancel job, anda akan dibawa kembali ke paparan utama dan GrabCar akan mengulangkan semula jumlah kredit yang telah ditolak. Dan selepas itu, anda perlu tunggu untuk job yang baru masuk. Thank you, sir. Have a nice day. Nice day, sir. Nice to meet you. Hey, thank you. Bye-bye, sir. Selepas anda menekan butang pick up, anda akan dibawa ke paparan drop-off yang menunjukkan tempat untuk anda menghantar customer. Jika anda tak tahu jalan, anda boleh menekan anak panah di bahagian atas sebelah kanan untuk tujuan navigasi. Setelah anda sampai, anda perlu tekan butang drop-off dan anda akan dibawa ke paparan payment untuk customer membuat pembayaran. Jika dalam perjalanan tadi anda ada melalui tol, anda perlu klik di bahagian tol and others untuk anda masukkan jumlah tol. Selepas anda menekan butang proceed, apps akan mengira jumlah tambah yang perlu dibayar. Contoh untuk job ini, jumlah yang perlu customer bayar adalah RM4, iaitu RM3 untuk tambang dan RM1 untuk tol. Selepas customer membuat pembayaran, anda perlu tekan butang send dan anda akan dibawa kembali ke paparan utama dan tunggu untuk job yang seterusnya.